bertemu kembali. Apa khabar? Aduh. Dan pada Abu Dhabi ya? Aduh, dulu dah beda. Ayolah. Masuk, masuk. Ini sini. Okey, okey. Anak-anak, anak. Ali sekarang. Ya? Ali sekarang. Eh, memang Ali pun. Dari dulu ayah Ali dah. Saya dah hantar awal. Hantar awal. Homestay kan? Ah, homestay. Ni homestay, bukan saya tak tinggal ni. Rumah sana tam. Assalamualaikum, salam sejahtera bersama kita. Yeah. Kalau kenal lagi Encik Helmi. Apa khabar? Khabar baik. Apa cerita? Kita dulu jumpa kat mana? Kita jumpa dekat Johor. Doha. Ni saya sekarang jumpa di? Jumpa kat Melaka. Melaka. Okey. Apa cerita dia? Apa sekarang ni? Sekarang ni? Update, ni update. Alhamdulillah saya dah apa dah pulang ke Pekanjalan. Dah balik balik ke Malaysia for good lah. For good lah. Sejak bulan 12 tahun lepas saya balik. Okay, okay. So saya sekarang bekerja apa semua dekat Melaka lah dengan keluarga saya kat sini. Wow. Kat Melaka ni. Kerja kerja apa? Kalau boleh share lah. Saya jadi sekarang saya full time property agent. Property agent lah. Kalau tanah. Apa property agent di Melaka lah? Di Melaka, basically base dekat Melaka lah. Tapi nanti saya tahu apa number boleh? Boleh. Jadi orang contact lah nanti. Kalau nak property di Melaka boleh contact. Dekat Melaka je. Harga memang di mana-mana sajalah. Saya harga memang base dekat Melaka lah. Tapi kat Kuala Lumpur boleh, Johor boleh. Tu yang saya tengok dia punya Facebook, harga rumah RM180,000. RM180,000. Mana nak dapat? Betul. Dapat RM180,000 dekat Melaka. Kalau nak contact Cik Helmi. Bukan rumah kos sedah tu, rumah mampu milik, rumah kos sederhana. RM180,000 itu memang panas. Panas. Tapi kat mana tu? Area mana tu? Dekat Jasin. Jasin lah. Area-area Melaka ada tak? Melaka. Area RM180,000 tak ada. Sekarang kan tak ada. Dulu ada dah habis. Berapa sekarang? Kalau Melaka Tengah berapa? Melaka Tengah RM300,000 lebih semua kalau landed. Yang itu landed house. Yang paling murah? Yang Melaka paling murah? RM300,000 lebih. RM300,000 lebih. Yes. Tak ada RM100,000? Tak ada. RM200,000 ke? Tak ada. Tak jumpa dah. Kalau RM100,000 lebih pun sekarang ni flat. Saya tak dapat dah. Landed dah tak dapat dah. Rumah yang landed, yang quality tak dapat. Yang dapat di Jasin lah. Di Jasin. Sekarang ada di Jasin. Okay, okay. Tapi rumah ni ialah rumah under lembaga, perumahan Melaka. Itu untuk anak Melaka je sebenarnya. Untuk orang Melaka, orang kerja kat Melaka. Ada syarat-syarat lah. Ada syarat lah. Okey, okey. Kita cerita motor pula. Motor pula. Itu hari bawa balik motor, macam mana proses? Okey tak? Okey. Tapi sebenarnya saya tak ada rush macam tu kan. Sebelum balik, saya dah hantar balik. Bulan 11. So, dia pelan-pelan sampai bulan 2 macam tu. So, berapa lama? Alhamdulillah dia punya proses okey. Ada sebulan? Lebih-lebih. Saya pun so dia pelan-pelan lah. Saya 2 bulan ada? 2 bulan lebih pun sampai ke Melaka. Ke rumah lah. Kat 3 bulan ke rumah. Dekat port pun dekat sebulan juga dekat port. Habis yang parking dekat port ada charges tak? Ada charges. RM20, RM30 itu juga. Banyak juga satu lah. Satu hari? Mana banyak berapa juga total charges tu je lah? Parking. Parking itu pun dekat 20 hari lebih. 20 hari lebih saya pakai saya duduk. 20 hari dekat kali RM20. RM25. 30. Berapa? 2, 3, setelah pasir bapak kat RM2,000 juga lah. RM2,000 parking saja. Parking saja. RM2,000 okay, masih okey lagi lah. Ada proses macam-macam proses. Kalau nak ni kena buat cepat-cepat lah. Kalau nak cepat buat sendiri lah kan. Sebab saya pakai agent. Saya pun dekat Melaka. Ini dekat Port Klang semua tu. Saya bagi tak, tak rushing lah. Saya pun sebenarnya tak tahu yang kena bayar banyak-banyak tu kan. Sebab dia tak beritahu sebenarnya. Dia tak beritahu charge daily tu berapa. Yang tax tu kena berapa itu lagi sekali? Saya punya tax RM7,000 lebih. RM7,000 lebih? Sebab motor tu 2000. Motor sebenarnya motor lama. 2009. Dia dalam banyak-banyak ejen ni, Mazlan dia yang boleh bawa motor lama. Tu saya bagi dekat dia lah. Jadi experience kan, dia boleh kau tim ke apa. Okay, so sekarang ni ride lagi tak di sekarang ni saya Malaysia ride lah. Ride leisure-leisure tak ada, belum lagi. Dekat-dekat lah. Saya tengah sibuk kerja. Tapi saya kerja pun pakai motor jugalah. InsyaAllah kita ride sama satu hari nanti. InsyaAllah. InsyaAllah kita ride satu hari nanti. Bila free nanti. Itu je lah. Apa-apa pesanan orang Qatar, UAE, apa pesanan? Pesanan. Middle East punya kawan. Bila nak balik ni korang ni? Kalau
balik Malaysia, kalau balik Malaysia nak buat investment nak apa dalam property, boleh contact saya nanti. Di mana-mana aja di Malaysia. Saya base kat Melaka tapi mana-mana boleh. Mana-mana semua saya ada agent yang saya boleh buat lah. Okay. Kita boleh discuss nanti nak buat property ke, nak duduk sendiri ke, rumah, tanah, kedai, warehouse, apa-apa semua kita buat. Okey. Itu sajalah. Yeah. Okey, terima kasih. Nanti jumpa lagi kita, insya-Allah cerita lagi. Insya-Allah, okay. Insya-Allah. Okay. Assalamualaikum. Assalamualaikum.